Okay, landing goal atas, saya pergi atas. Yo, dia macam pula jalan, apa hal jalan begitu? Macam dancing je. So ni kasut apa? Kasut, kasut speed, alhamdulillah. Oh begini eh? Apa tu? Lain macam ada punya skill lah. Wow. Dia hit apa tadi ah? Oh, skill dia sama. Hey! Aduh, saya tengah test skill tadi. Dia Zeki, rupanya saya tak check lah tadi. Skill 2 dia boleh stun. Iya ke? Tak ada pula dia kata stun. Sakitnya lah. Bolehkah impus tur? Oh tak boleh lah, tak apa. Macam mana skill satu ni? Tekat-tekat buang-buang skill je lah, ulti macam mana? Adoi! Aduh. Baiklah pun. Okay, saya dapat momentum. Let's go. Tadi tak je cepacing. Tengah biasa bersihkan tadi pun. Tak kekut saya. Gara-gara ni. Alamak, ruginya tak pergi ambil gol. Money, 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 money. Coming. Dia berbuat apa dia? Level 8. Woi. Aish. Dia berlari. Aduh. Aduh bos. Oh! Ih, sakitnya. Aduh. Boleh kena beli life steal dulu lah. Boleh kan saya lawan dia? Dia ni lah. Dia spell bam lah. Eh, kena! Loh, saya kasi saya dengan elak tadi! Eh, penipunya saya kasi dah dash up! Dah lah. Macam tak tahu nak, tahu nak cakap apa. Butter rosak dah! Apa? Kita biasakan. Hero apa lagi lah yang revamp? Ada yang tahu tak? Selain daripada clean ni. Mati saya, mati saya. Bahaya betul lah dorang ni. Gila-gila ya. Jirat kena rasuk ke? Bukan, pedih. Damage dia paling tinggi berapa tak tahu. Saya buat first time main clean baru ni. Tak tahu macam mana. Saya pun baru nampak skill satu dia berubah. Patutnya saya pergi baca-baca dulu kan. Tapi tak perasan lah. Rupanya dah berubah lah dia punya ni. Ada banyak-banyak kat bawah lah. Apa? Macam mana nak dapat kill ni? Tapi punya
Altizi macam mana kenapa dia lambat sangat nak keluarnya? Tak faham lah bos. Saya Altizi kenapa lambat ah? Dia tak macam dulu. Dia macam berat pula dia punya. Kan saya pakai gitar dia punya skin yang buat berat ni. Skill 2 dia ada stun eh. Jap. Saya test kat crit jap. Saya tak tahu lah yang baru macam mana. Tak pening pun. Saya tengok orang tu tegak lagi. Oh, okey okey, saya dah tahu, saya nampak. Dia punya memang slow sikit ada punya skill. Ramai di ramai. Okey okey okey, ni jom jom jom. Jom. Okay, dia yang saya nampak dia tata-tata gitu-gitu je skillnya. Dia dapat berubah si Eudora ni. Kasih hook dia sah. Alah su. Alamak su. Alamak su. Alamak su. Oh no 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 no. Muak eh mati terus. Saya kritikal tu. Tapi saya kena buat email lah sebenarnya. Sebab ada yang busa. Tapi saya perlukan damage. Nak macam mana ya? Complicated tu lah. Cabut dulu suruh. Siapa ada kat sana? Tak ada orang. Kita boleh pergi bawah kejap pun. Ha? Eh? Bukan tu dalam bush. Macam mana boleh menyengit pula? Jangan bagi lock masuk. Jangan bagi lock masuk. Bodi sakit ni pun. Okay, load tak masuk. Sakit juga skill satu saya ni bila ada item. Nah, kalau Eudora saya cabut ah, Eudora sakit ke. Saya tak nak nanti kena berdesak saya nanti. Hilang. Susahnya kita nak keluar ni. Macam kena lock kita. Woi. Sakitnya. Gila. Hey, ada Eudora. Alah masuk kalau kena tadi tu aku pergi terus tu. Eh, takut je kalau saya keluar ni Eudora tu dia bersih sekali je hilang saya bos. Ada ke? Oh, nasib baik, nasib baik. Saya tak buat defend lah, saya buat semua damage lah. Defend pun saya buat immune je lah. Saya immune lah saya buat defend. Cuma saya tak nak ke depan. Kena dengan Eudora sekali, hilang saya nanti. Tak boleh pun, tak tahan nanti. Boleh kambil lho, tak tahu lah. Saya suruh dulu lah. Kan saya kena buat BOD lah. Help! Oi, boleh kena eh. Kejar. Bye. Yeah. Kita boleh ambil kah? Dah kasi BOD lah, BOD lah. Oh. Sedap lah. Ambil lah. Come back satu kali lah. Okay. Boleh. Kita cuba. Wah, impostor. Okay. Impostor, aku datang. Alah, tak boleh sebut dinding lagi. Hai!
Alah, saya nak nak flip. Macam macam rugi. Saya nak flip bila perlu je. Oh, pedih je gila. Oh, pinya saya punya clean ni. Nasib baik saya pick clean ni. Nasib baik saya pick clean. Gila lah bos. Mana lagi best lah? Yang dulu ke sekarang? Saya tak pastilah. Rasanya... tak tahu lah bos. Boom! Oh, tak dapat. Eh, hey, Hayabusa sini, one by one. I'm joking. Oh, yo! Oh, gila! Aku buat betul lah saya punya clean. Betul-betul. Korang nak boleh pakai clean ni. Bye! Tas. Oi. Si baik ni. Dini, aduh. Aku nak bunuh Yudora tu. Hai, tapi memang terbaik saya punya clean geng. Memang sakit kan? Apa yang dia buat? Saya main buat je. Bolehlah tu. Sedap juga.